Nah, tadi belajar apa? Ikan. Apa tu cikgu? Tiga minit lagi nak kelas. Tambah petai. Hmm? Jangan tahu. Jangan gulai lemak. Oh, siapa masak? You masak eh? Pandai masak eh? Tak beritahu saya apa? Cikgu makan apa? Hah? Cikgu tak makan. You tak hantar kat rumah? Boleh. You kata you nak hantar. I dah order kan? I order pizza. 3 minit lagi. Ya, 3 minit lagi. Tengok kartun ni. Kenapa makan pizza, cikgu? Ya? Yeah. Pizza lah sedap. Pandai masak tak? Pizza? Pandai. You ke? You kan ada kakak kan? Ada. Oh, kakak pandai masak tak? Tak. Hmm. Kenapa? Suruh dia belajar. Nanti boleh buat bisnes. Kan? Bisnes apa dia nak buat? Entah. Duel. Nanti kakak nak bisnes apa? Entah. Tanyalah kakak dia nak bisnes apa. You Tisha, nak bisnes apa? Bisnes. I Tisha tell this. Masak. Bisnes masak juga? You bisnes. You pandai jahit tak? Jahit baju. Fashion. Pandai. You buat fashion lah. Kadang-kadang orang fashion. Cikgu. Ya. Yeah. Cikgu kenal Tanisha tak? Yalah. Kenal. Kakak saya. Mana cikgu... Tanisha? Ah? Mana Tanisha? Ada dekat sini je. Ya. Yeah. Lima. Yalah. Dia nak bisnes apa? Dulu cikgu ada ajar dia. Ya. Yeah. Ajar apa? Bola tampar? Bukan bola tampar. Ajar apa? Bola tampar lah. Best. Cikgu ajar moral. Oh. Tu tahun tiga. Tanam pokok. Kan? Banyak tak pokok? Banyak dah pokok tu tanam. Okey, 15 saat. Dia nak habis lah. Cikgu. Dua orang je masuk. Dua. 4, 3, 2, 1. Yeay. Ini. Cik. Eh, kamar. He first. Okay, let's start class now. Semua ada? Hi, Mason. Hi. Dah makan ke? Ya. Okay. Yes, teacher. Okay. Mason pergi kau. Betul? Boleh sebut nama awak? Betul? How to pronounce your name? Mason. How to pronounce...
How to say your name? Bisan. Bisan. Oh, Bisan. Hmm. Bisan, where's your cousin? Not come. How ah? Being in. Dishan, beritahu cikgu. Hah? Sudah beritahu cikgu. Saya tahu dia pergi mana. Dia pergi jalan-jalan, kan? Pergi KSC kan? Tak ajak kita, kan Dishan? Itulah, kenapa dia tak ajak kita? Mana boleh keluar? Mana boleh keluar? Oh. No, no need to do anything. Saya dah cucuk. Dua kali. Okay. Itu boleh cucuk. Ha? Kena cucuk sakit lah. Tisha. Sakit. Sakit tak? Sakit tak kena cucuk? Sakit. Sakit. Okay. Kerja dah buat semalam? Dah. Dah. Dah cikgu. Kan? Video okey tak video? Okey. Video cikgu buat okey tak? Okey. Okey ya. Okey. Okey. Ke nak tambah lagi? Okey. You nak berlakon? Teacher, you nak berlakon tak? Teacher, you berlakon. You. Boleh? Lompat-lompat. Hilang decision. Wait dah decision. Eh ada balik. Petai sama lah. Hai ni Cihan. Tadi BI ke? Tadi BI ya, ke? Ya cikgu. Ya. Cikgu? Cikgu siapa? Ya cikgu. Fisha. Cikgu Ana sama Lina. Cikgu Amalina. Oh, Cikgu Amalina. Oh. Dia yang mana eh? Cikgu dah lupa. Tinggi-tinggi. Tinggi. Ya, petang cikgu. Kelas BI. Okay. So, Natishan. Nak tunggu sajiwan ke? Nak tunggu ya, sajiwan cikgu. Ke? Ha? Tak mau? Ya cikgu. Mau tunggu dia? Dia lambat. KFC. KFC lambat sikit. Ramai orang. Macam mana? Okay, saya dah download soalan semalam. Dah tulis dah dalam buku. Dah. Eh, hadiah dah ambil? Dah. Belum. Ambil hadiah. Belum. Hadiah. Oh. Cikgu letak dekat tu, dekat guard. You tak ambil eh? Kenapa you tak ambil? Ambil je cikgu bagi. Cikgu, Sanjivan dah datang. Sanjivan? Okay, bangun semua. Bangun semua. Sanjivan, suruh kelas bangun. Bangun semua. Bangun semua. Selamat pagi cikgu. Hai. Sanjivan. Sanjivan. Good afternoon, teacher. Ayo. Terkejut ai. You tiba-tiba kan. You jerit. Wah. Okay. Ben, itu siapa lah kan? Okay, Sanjivan. Wow. Sanjivan, quiet. Sanjivan, you cakap apa? I tak faham. Macam mana? I say ha? Like this to Nutrition. Birthday. Say don't go out and stay at home and when it's a sunny day.
he can go out. Okay. And rainy day he cannot, because at a sunny day corona will die. Rainy day corona will be not powerful. Die. And then rainy day corona. Yeah. Are you sure? Said you weren't. Yeah. Sunny day, corona die. Teacher, why don't you talk to me English? Sunny day, corona die. Sorry, Natisha. Said you weren't lah. Ajak I cakap bahasa Inggeris. Okay. Now we are going to hear. Sajiwan, you pergi KFC eh? You pergi KFC tak ajak kami eh? Teacher, you are making so funny. Calm down. Alright, let's do it together. Mari kita buat sama-sama. Hari ini tajuk baru. Jujur. Jujur. Ciri-ciri sikap jujur. Mari kita tulis. Okey. Mana nak tulis ni? Di sini. Teacher, write in the line. Dah. Write in the line dah. Write in line lah. Today what day? Hari apa hari ni? Selasa. Selasa. Tak nampak tulisan. What happened? This one? Okay, sit away. Right? Teacher! Oh, this one, this one. You're making me laugh. Selasa. Ayah. Jiwan, jangan kacau mah. Apa ni? Solo. Apa? Solo-so. Betul lah. Selasa. Hari ni, tarikh, date. Sajiwa, where are you going? 24. Ya, yeah, teacher. Tisha. 24. 24. Bulan apa? Bulan 8. 8. Bulan 30 tu. Tahun bila? 2021. Okay. Look my nombor tu. Tengok nombor dua saya. Kurus. Okay guys. Okay. Number one. Siapa nak cakap? Tisha dulu. Saya Tisha. Tisha dulu. Apa nombor satu? Saya Tisha. Okay, baca jawapan. Bercakap benar. Bercakap benar. Bercakap benar tu cakap jujur. Betul? Bercakap benar. Okay. How to write this? Tadi kau sepeda. Ambil nur. Bercakap benar. B. Yo. Okay. Teacher. Teacher. Apa tu cikgu? Teacher bercakap. B-E-R-C-A-K-A-P. Oh no. Yo. Kita tulis apa ni? B-E-E-L-E. Benar? Tisha? Baju baru belajar ke? You're speaking so funny. B. Okay. Eja, Tisha. Kena ajar apa cikgu? Benar. B-E-N-A-R. B-E-N-A-R. Okay. Nutrition. Number two. Tidak suka berbohong. Ni ya? Suka berbohong. Tidak. Tidak suka.
Ha? Tidak suka tidak pandai. Tidak suka. Okey, Aja. T-I-D-A. Tidak. Okay. U. K. K. Why? E. Si salah di nombor dua. U salah tak? B. B. Lemon E. Kuni. E. E. Kuni. Lu sendiri otak orang kecil. Ah, go tuan nak laju. Ha? Tolong dia lah. B. O. O. H. Ya. Yeah. O. Okay. N. Okay. G. G. Okay. Number three. Itu sah. Yeah, best of it. Pack panikittu dey. Best of it. Number 2. Paper la seiranda nee. Thatchu chinna jamma vachi eduthu polanda. Kulukku. Kulla pasichu olungi saapre. Okay, best of it. Number 3. Mana? Jawapan. Sedapnya suara sejiwa. Boleh jadi penyanyi. Okay, Besa Pri. Yang mana? Tak dengar. Letisa. Menepati janji. Okay. N. E. N. Laptop Marina pakai. E. Itu seni. E. T. I. Janji. Terima Aja janji. J. J. E. K. S. J. I. M. N. R. J. I. Okey. Sejiwa number 4. Ini sudah. Tidak mengharapkan balasan. Hah? Tidak mengharapkan balasan. Tidak mengharapkan balasan. Oh, apa maksud dia? Sejiman. Do you know what it's meaning? Apa maksud dia? Help someone, we cannot wait for them to help us. Yeah. Bagi hadiah, boleh tak? Not wait for them. Huh? We didn't wait for them. When we help to someone. Okay. We wait for. Wait. Oh. Upah tak mau upah. Sajiban. Housework like that. Sajiban. We never wait for help from them. Kalau orang tu bagi duit, you ambil tak? You tolong dapat duit. You nak tak? Tajiban? You help people and you get money. You want or not? You don't know. Kerja ikhlas lah. When father says, my father said no, never take. Never take. Weh, very good lah, Sajiwan. Nanti you tolong I tanam pokok. Boleh? 1003. 1003. Can lah? What? Alright. Number 5. Tisha.
Okay, bye. Tidak suka berbohong. Tidak suka berbohong? Ni dah tulis. Mana yang lain? Yang jujur. Cikgu saya cakap. Memakai kesalahan. Saya cakap cikgu. Memakai kesalahan. Mengakui kesalahan. Okey. Petition aja. Nanda, selamat ya, karaklah. Ayah juga cantik. Kan dia panggil buta. Mula panggil budak tadi. Ha? K. Alright. You. I. Lagi? K. L. Okay. K. E. Lagi? Okay. Alright. A. Kesalahan. H-A-N. Okay. Cantik tak tulisan saya? Sajiwan, cantik tak tulisan saya? Tengok ni semua. Cantik tak? Look like cakar ayam. Look apa? Cakar ayam? Okay. Nombor satu, bercakap benar. Nombor dua, oh ni dah. Tidak suka berbohong. Nombor tiga, menepati janji. Nombor empat, tidak mengharapkan balasan. Nombor lima, mengakui kesalahan. Okay. So, semua dah tulis dalam buku? Dah, cikgu. Bila nak hantar buku? Teacher, I have write when the last week moral time. When you send WhatsApp, right? Cantik. WhatsApp. Baguslah, nutrition. Nutrition siap print tu. You ada print ke? Nutrition. Ada printer eh? Ya, cikgu. Baguslah, nutrition. Besi print? Ada? Ada tak printer? Ada. Ada berapa? Satu, dua, tiga. Dan nutrition aku watch tak payah dah. Nak orang nak senjata ni. Okay. Picture time. Dah ready? Nak ambil gambar? Yes. Okay. Kita ambil gambar. Sajiwan tak nampak muka lah. 52. Hai Sajiwan, dengar tak? Dengar. Okey tak suara saya? Dengar. Okey. Kita tukar background. Boleh tukar background tak? Okey. Boleh cikgu. Jadi gambar pokok. Tisha, pandai tak tukar background? Saya tak jadi boleh gambar tak background. Oh, you pakai handphone. Jadi Wan, you can change your background into jungle. Teacher, I change my background. Into jungle. Teacher, how to change background? Maya, klik ni, this one. You use laptop kan? Yes. Click the three dots. Three dots, yeah. Click a three dot. Shajiwan, here. This one. Yeah. Click here. Click here, Shajiwan. You see this? Click here. Nampak? Nampak tak, Shajiwan? Nampak. Yes. Same background. Teacher, why is the three... One. Yeah, we all are in jungle now. Okay, Malaysia flag got. Can or not? Boleh ke tak? I don't know. I can change.
Ayo. Next time you belajarlah dengan Tishan. Tishan tahu. Tishan tak perlu saya tahu. Dengar kau. Tekan tiga button yang ya. Dengar yang dot tiga. Dengar dot. Dengar mak, dengar mak. Bawah, bawah, bawah. Bawah. Ah, bawah. Tekan tiga titik itu. Nampak tak? Cikgu, boleh tunjuk Sandiwan. Okey, kita nanti try lagi sekali. Kita ambil gambar. One. One, two. One, two, smile. Sandiwan, kamera. Ayo, Sandiwan, open your camera. Sandiwan. Ayo. Okay, okay. One, two. Sandiwan, one, two, three. Oh, one more time. Kau nak yang tunjukkan ke One more time. Aduh, sekejap saya mau check. Nampak tak Sandiwan? Nampak tak Tisha? Kadang-kadang tak nampak. Kan? Sandiwan, nanti you belajar tau cara buat itu. Kenapalah? Okay. Okay, good. Gambar okey. Gambar okey. Okay. Sir, I give you jumpa you next week. Sir Jiwan? Jumpa yeah. Next week. Finish? Yeah, ah. Besi next week. Finish class aja. Menitum. Si I bagi homework. Boleh? Sir Jiwan, you nak homework? I know. Okay. Teacher, you're making so condis. Okay, bye. Bye, Natisha. Bye, teacher. Thank jumpa you. Lagi next bye, week. Teacher. Have a good day. Bye, Bison. Jumpa lagi. Bye, bye. Teacher. Bye, Sanjeevan. Bye, teacher. Bye, Sanjeevan. You nyanyi lagu apa tadi? I nak dengar. Cepatlah, Sanjeevan. Huh? Nyanyi lagu apa? You nyanyi lagu apa tadi? Teacher, I don't have logos. Okay, Sajiwan. Bye. See you next week. Okay. See you next. Okay. Okay. All right.